So, hi guys! Ayan, this ay kakinday. So, ay natunod sikit. Quick career. Siri quick career. Kakibatik sebuah. Tak kurang lagi, tak pakai kakibatik eh. Okay. BM pun. Masak dalam kuali. Ni yang saya nak sira. Gula banyak ni. Tak apa, dia gula dia takkan melekat semua. So dia cair kat situ juga. Okey. Cair kat situ. So nak tengok dia punya cair. Wait that second. Kecil ke 50 sen saja. Tak naik. Kredit naik pun tak naik lah. Okay. Tahu you all semua nak mesti barang murah. Okay. Okay, you all. Siapa-siapa yang datang sini. Okay. Nakkan kuih keria. Nak pick up. Atau nak simpan. So, saya simpan ke apa-apa ke. You just DM dekat saya punya. Komen saya punya. Komen saya punya YouTube ni. And then subscribe. Okay, saya akan simpankan kuih, you all terus pick up je. Ataupun you all dekat Kelebang ke, dekat Pantai Putri ke, saya boleh COD lah, boleh hantar. Tapi kalau area Pantai Putri, I give untuk saya punya yang tengok YouTube saya ni, free or charge to COD, saya bagi. Okay? So, cuba-cubalah kerja I. Okay? Subscribe dulu. And comment, saya akan bagi tahu alamat saya punya kedai. Okay, bye guys.